Kick the st. Oh. Mm. Stone. Rub the gl. Oh. B. Globe. Cl. Oh. S. Close the door to stop the sm. Oh. K. Smoke. Oh, great. Now the mug is bruh. Oh, k. Broke. Hmm. Burr. Oh, k. Broke. Burr. Oh, k. Broke. Sm. Oh, k. Smoke. Sm. Oh, k. Smoke. Gull. Oh, b. Globe. Gull. Oh, b. Globe. St. Oh, m. Stone. St. Oh, m. Stone. Cull. Oh. S. Close. Cull. Oh. S. Close. 1. Burr. Oh. K. Broke. Broke. 2. Sm. Oh. K. Smoke. Smoke. 3. Gull. Oh. B. Globe. Globe. 4. St. Oh. M. Stone. Stone. 5. Cool. Oh. S. Close. Close.